Happy birthday to Azhar Azim. Happy birthday to you. Oh no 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 no. Hai, tak sabar rasanya. Hari ini nak dekret untuk birthday Azhar. Terima kasih dengan buku payah ni nak. Saya sebenarnya tak pernah buat macam ni ya. Tak pernah buat bunyi-bunyi lah kan. Kali ni baru rasa macam wow, dah ada, orang pun dah besar, dah 24 tahun. So nak bagi Azhar pun hari ni rasanya semangat dia nak birthday tu dia rasa dia sekejap datang kat saya. Kita nak siap nak buat decoration daripada kita surprise. Tema hari ni actually tak adalah tema beri sangat, dia biasa je. Yang ini kat Tina colour cream dengan grey ya. Yeah? Azhar, Azhar happy tak? Happy tak hari ni? Happy birthday to Azhar Azim. Happy birthday to you. No. Okay, sayang, okay. Sayang dulu sayang. Sayang ibu. Okay, sayang ibu pula. Sayang ibu. Okay, thank you. Happy birthday. Sepanjang hari jadi ni Azhar punya doa, Azhar nak apa? Semoga Azhar Azil di kesihatan baik dan cepat berjodoh. Rupanya macam mana? Rupanya pizza hair. Lepas tu? Tu hidup mancung yang pada masak dia warna-warna putih melepak. Ya, amin. Semoga sohob sokong doa Azhar untuk dalam bidang lakonan. Hero macam apa, macam Fatah Amin. Saya ibu dulu. Okay. Ibu doakan semoga Azhar dan Azin berjaya dunia akhirat. Ya. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang menyediakan decoration yang indah ini daripada Little Surprise. Juga kek ini daripada Yohana Sabri The Boy. Hari ini merupakan hari jadi Azhar dengan Azil. Yeay! Siapa tu? Cobaan. Hello, ada hantu ke? Hello, mana awak? Saya takut Tuhan saja. Herbal Titi Channel adalah saluran yang memberi info dan perkongsian mengenai pelbagai jenis herbal yang baik untuk kesihatan. Antaranya, daun bismillah, daun betik, daun mulberry, bunga telang, kurma, habatus sauda, daun bidara dan beratus jenis herba lain yang dikongsikan dalam Herba Diti Channel ini. Nak tahu lebih lanjut? Jom subscribe Herba Diti Channel supaya anda tak terlepas info kesihatan yang menarik.